Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Alhamdulillah hari ini kita akan kita akan sambung lagi kuliah kita berkenaan tajuk tamadun Islam tetapi mengkhusus kepada topik sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia. Jadi sebelum ni kita dah lihat ya bagaimana proses ataupun perkembangan tamadun Islam yang berlaku dalam aspek sejarah ya dan kita lihat juga bukti-bukti sumbangan yang telah ditunjukkan dari aspek Uh, ekonomi, aspek uh, politik, aspek sosial dan juga aspek seni bina. Jadi, uh, satu part ataupun satu bahagian yang kita perlu bincangkan secara lebih uh, dalam ialah dari aspek keilmuan ya sebab ilmu itulah yang menjadi sumbangan terbesar tamadun Islam kepada peradaban dunia. Kalau uh, minggu lepas kita boleh katakan kalau saya andaikan saya mem me memberi uh, Sepinggan ataupun memberi makanan kepada kamu itu adalah pemberian dari segi aspek fizikal makanan. Tetapi uh, saya juga turut memberi dalam makanan itu ialah kesedapannya. Ha, jadi di hari ini kita nak lihat kesedapan dalam makanan tersebut begitu juga dalam ilmu. Kalau kita lihat apa natijah daripada ilmu itu adalah uh, aspek bukunya, aspek uh, perkembangan ilmunya, ya. Tetapi kita tidak lihat apakah Uh, apakah uh, fasafah ataupun konsep ilmu yang telah dihadiahkan oleh tamadun Islam kepada tamadun dunia sebab pemahaman ilmu yang benar inilah yang membawa kepada perkembangan dan kecemerlangan tamadun Islam okey jadi kita terus ya uh, sebenarnya hari ini saya akan cuba ya kalau boleh saya akan cuba uh, menghabiskan dua topik iaitu uh, ilmu uh, ataupun epistemologi Islam dan yang kedua pandangan semesta Islam sebab kedua-dua ni sangat berkait rapat jadi saya suka nak menggabungkan dua subtopik ini dalam satu kuliah. Kita cuba dan saya rasa kita boleh menghabiskan dua subtopik ini pada hari ini ya. Biasa biasa dengar tak dengan epistemologi? Tak pernah ya satu istilah yang janggal bagi aliran saint bangkali ya tetapi epistemologi memang dibincangkan dalam falsafah dan ketamadunan dia menjadi satu aspek yang asas kepada kefahaman tentang konsep ilmu yang didukung oleh sesuatu tamadun tersebut. jadi untuk memberi gambaran secara secara kasar saya bawakan satu video klip perbahasan antara sekolah yang membincangkan tentang apakah itu epistemologi. Jadi saya harapkan bila kita lihat uh, bingkisan video ini, kamu secara tidak langsung dapat mendapat gambaran secara kasar lah apakah yang dimaksudkan tentang epistemologi. Okay. Kita dapat faham ya, epistemologi ini adalah uh, satu cabang ilmu yang membincangkan tentang teori ilmu. Apakah itu knowledge, apakah itu ilmu dan bagaimana kita mendapat ilmu daripada sumber mana kita memperoleh ilmu. Jadi perbahasan tentang epistemologi akan membincangkan aspek-aspek inilah ya daripada sumber mana kita dapat ilmu, bagaimana kita uh, mendapat ilmu dan bagaimana kita menentukan kebenaran dan kesahi, kesahihan sesuatu ilmu. Ha itu yang dibincangkan dalam epistemologi. Jadi khusus kepada epistemologi Islam, ia agak unik sebab ia ada uh, ada alasan untuk menunjukkan dari mana uh, sumber itu sumber ilmu itu diperolehi, bagaimana kita mendapat uh, ilmu dan uh, bagaimana kita menentukan apakah yang benar ataupun yang baik ataupun yang jahat itu berdasarkan kayu ukur-kayu ukur yang disediakan okey jadi uh, kita terus kepada pemahaman konsep dan falsafa ilmu dalam Islam ya Konsep ilmu dalam Islam adalah dianggap ilmu itu dianggap ialah sesuatu sifat atau nilai kebenaran yang membolehkan manusia mengenal dan mengetahui sesuatu secara pasti dan yakin. Hanya sesuatu yang pasti dan yakin saja diangkatkan ilmu. Kalau yang belum pasti belum yakin, dianggap sebagai hanya maklumat. Itu beza ilmu dengan maklumat. Ada perbezaan antara maklumat dengan ilmu. Ilmu ini adalah sesuatu yang telah dipastikan benar dengan yakin. Jadi kalau falsafah ilmu dalam epistemologi Islam pula ialah jalan mencapai kebenaran. Okey. Ilmu itu dianggap sebagai wahana kepada mencapai apa yang benar dan apa yang salah. Dan matlamatnya adalah untuk mencari kebenaran. Okey. Contohnya 1 campur 2, 1 campur 1. Jawapannya 2. Okey, itu adalah satu uh, kebenaran dalam ilmu matematik. Jadi ilmu itu adalah uh, di uh, dalam konsep pemahaman Islam, ilmu adalah sesuatu yang digunakan untuk mencapai apa yang benar dan salah. Ilmu juga merupakan asal utama yang menghuraikan setiap sesuatu daripada uh, aspek definisinya, uh, aspek uh, cara, kaedah, peraturan, undang-undang hinggalah kepada matlamat sesuatu secara pasti dan yakin. Okey. Jadi tidak uh, dalam perbezaan yang kita nampak ya, kalau tadi perbincangan tadi kita nampak ya, uh, how do you know? Bagaimana kita mengetahui itu juga perlu dibincangkan sebab uh, setengah uh, sesetengah uh, masyarakat tidak menerima sesuatu sekiranya benda itu tidak menerima itu sebagai ilmu sekiranya ia tidak dapat dibuktikan diuji di dalam makmal okey tetapi dalam Islam ia ada satu aspek ilmu yang dikatakan sebagai ilmu laduni iaitu kita tidak berlandaskan uh, pengetahuan kita berlandaskan kepada uji kaji ataupun eksperimen ataupun sesuatu yang hanya nampak saja okey itu perbezaannya okey sebab tu perbahasan uh, tentang uh, ilmu dalam konsep epistemologi Islam ini memang uh, menjadi satu perbahasan di peringkat antarabangsa eh, sebab Uh, ada pelbagai uh, perbezaan yang berlaku antara epistemologi Islam dengan epistemologi Kristian dengan epistemologi Buddha, epistemologi Hindu dan epistemologi agama-agama yang lain. Okey, cara kita mengkonsepsikan ilmu juga berbeza dan ini adalah satu uh, sumbangan ya eh, tamadun Islam untuk mengkayakan makna ilmu kepada tamadun-tamadun lain. Okey, tadi uh, konsep ilmu, falsafa ilmu, sekarang kita lihat Uh, ...sumber ilmu. Okay. Lihat ya, sumber ilmu di sini. Sumber ilmu dalam Islam... ...kita tahu dia terbagi kepada... ...tiga ya. Sem sumber uh, wahyu... ...sumber manusia dan juga sumber alam. Tapi kalau kita... Uh, ...bahagikan dari aspek jenis-jenis... Uh, ...sumber ilmu itu... ...kita boleh bahagikan hanya kepada dua. Iaitu pertama sumber prima dan juga sumber am. Okey. Yang dimaksudkan sumber prima adalah sumber uh, yang didatangkan daripada uh, daripada Allah yang dikatakan uh, pencipta kepada ilmu, semua ilmu yang ada di dunia ini. Jadi uh, sumber ini diperolehi daripada uh, al-Quran dan as-Sunnah dan caranya juga diterangkan ya. Kita boleh mendapat ilmu itu melalui cara uh, matlu ataupun uh, nakli iaitu menggunakan akal kita untuk mengkaji. contohnya uh, dikatakan pertukaran ada dalam ayat Al-Quran berlakunya pertukaran malam dan siang. Jadi kita menggunakan akal untuk mencari bagaimana siang boleh bertukar menjadi malam, malam boleh bertukar menjadi siang. Okey. Dalam Al-Quran juga dikatakan uh, ada dikatakan tentang uh, tentang kejadian gempa bumi. Jadi disebutkan bahawa kejadian gempa bumi itu salah satunya berpunca daripada penembangan pedemangan bukit-bukit dan gunung-gunung ya ditarah sebab bukit-bukit dan gunung itu dianggap sebagai pasak kepada bumi. Jadi manusia menggunakan sumber ini untuk mendalami ilmu tersebut dan menerangkan bagaimana ia berlaku. Okey, itu sumber wahyu eh yang sumber pula alam sebagai sumber ilmu. Sumber ilmu yang diperolehi secara mempelajari dan meneroka seluruh rahsia kejadian alam bermula dari kejadian diri manusia sehinggalah kepada segala ciptaan Tuhan. Ini termasuklah alam semesta, planet-planet lain ya. Eh? Dia bermula daripada kejadian manusia diterangkan dalam ayat al-Quran bahawa manusia itu terjadi daripada daripada monyet ke asalnya? Tak ya eh? dalam al-Quran dikatakan manusia itu terjadi daripada nutfah perkataan nutfah itu ditranslatekan kepada air mani manusia ya air mani manusia jadi uh, kita nampak ya uh, epistemologi Islam ini uh, membincangkan uh, aspek sumber ilmu yang sahih yang boleh diguna pakai okey kalau mimpi boleh tak dikatakan sebagai satu sumber ilmu hmm? boleh tak ada yang kata tak, ada yang kata boleh. cuba bagi yang boleh. Apa apa contohnya ilmu sebagai mimpi sebagai satu sumber ilmu. Ha? Buat novel. Okey, yeah. tu kreativiti. No, no, no. Kalau yang tak boleh pula? No, no, no. Ha? Yang tak boleh pula apa alasannya? Ia no, no, no. ya, kuat sikit. Cepat tadi saya dengar kuat ya, yang tak boleh tadi. Okey, saya rasa yang tak boleh ni dia menganggap kata ilmu daripada mimpi, maknanya pengetahuan yang dia dapat daripada mimpi itu tidak boleh dijadikan hujah. Tidak boleh dijadikan hujah ataupun bukti kepada sesuatu. Okey, contohnya dia mimpi semalam. Dia kena dia kena katakan dia kena pakai baju merah hari ni. Itu tak tak boleh eh, tak boleh sebab mimpi itu uh, kita, apa uh, untuk digunakan hanyalah sebagai sebagai apa? Ada yang kata mainan tidur, tetapi yang dikatakan tadi itu ilham eh, berbeza ilham dengan mimpi. Dan level ataupun uh, kronologi ilmu ini dibincangkan dalam Islam Eh. ada yang mimpinya tahapnya ilham yang datangnya daripada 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 mana agak ilham ni daripada diri kamu sendiri ke tak daripada mana daripada sang pencipta lah. yang menciptakan ilham tersebut nah eh, whatever ila pencipta bagi agama masing-masing eh. ah, tapi kalau apa ah, yang dikatakan ah, mimpi bainan tidur tu lah yang tidak boleh digunakan yang macam meracau apa semua tu ah, memang tak boleh digunakan sebagai hujah untuk kita bertindak atau membuat keputusan. Contohnya seorang hakim, esok dia nak menjatuhkan hukuman, malam tu dia mimpi kata, eh bersalah. Esok dia gunakan mimpi tu sebagai hujah untuk dia mengatakan, eh bersalah. Memang tidak diterima dalam epistemologi Islam. Sebab dalam Islam, epistemologinya ada hierarki. Ada matabat-matabat yang tertentu. Jadi kombinasi dua sumber di ataslah yang membentuk ilmu yang boleh meningkat darjat keilmuan dan darjat kemuliaan manusia samping mengukuhkan keyakinan terhadap kebesaran, kekayaan dan keagungan Allah ya yang menciptakan ilmu tersebut. Okey, aspek ketiga yang saya saya baru bincangkan tadi ialah klasifikasi ilmu. Ya, ilmu dalam Islam dalam pemahaman ataupun dalam konsep pemahaman Islam, ilmu itu dibahagikan kepada beberapa beberapa bentuk ataupun beberapa jenis. Pertamanya yang berasaskan konsep Rabbaniyah, ya, konsep ketuhanan. Ilmu ini yang dikatakan dikatakan ilmu tentang akidah, tentang syariah, tentang ibadah itu adalah satu kelompok ilmu yang berasaskan kepada Rabbaniyah ataupun ketuhanan yang dikatakan ilmu, ilmu pengajian Islam itu, ya, ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu tafsir. Itu adalah satu kelompok ilmu. Yang kedua, kelompok yang kedua berasaskan konsep kemuliaan dan kehormatan manusia ya. Ilmu ini menguraikan falsafah kejadian manusia, nilai-nilai yang memuliakan manusia, sifat-sifat yang menjatuhkan kemuliaan dan kehormatan manusia dan ilmu ini katakan sebagai ilmu akhlak. Ya, ilmu akhlak ini kelompok yang kedua. Kita tengok kelompok yang ketiga, ilmu yang berasaskan konsep amalan dan pelaksanaan hidup. Ya. Ilmu inilah yang dikatakan termaktub dalam peraturan undang-undang yang didirikan dalam masyarakat Islam ya ia ada dalam ilmu muamalat ilmu munakahat dan ilmu masyarakat apa-apa aspek yang berkaitan dengan social science ya ini berasaskan kepada konsep amalan ataupun pelaksanaan kehidupan manusia sehari-hari ya yang keempat kelompok yang keempat berasaskan konsep sains dan teknologi ataupun kemahiran. Ilmu ini uh, memang diterokai oleh akal manusia. Ia bersumberkan kekuatan intelektual manusia dan ilmu ini berkembang selari dengan perkembangan penerokaan ilmu melalui R&D, research uh, pembangunan dan inovasi dan uh, sumber ini uh, sumber bagi perkembangan ilmu ini terdapat dalam seluruh kejadian alam manusia dikendaki meneroka, mengkaji, menganalisi hingga mencipta sesuatu yang boleh memudahkan kehidupan manusia dan boleh memenuhi keperluan manusia. Ini aspek ilmu yang kita lihat pada minggu lepas yang berlaku di Andalusia tersebut. ya Perkembangan ilmu sains dan teknologi disemarakkan melalui penyelidikan, penterjemahan dan pengajian di pengajian tinggi ya wujudnya universiti-universiti yang bertaraf dunia di sana ya yang mengkhususkan untuk mengembangkan kelompok ilmu ini ya. Ilmu berasaskan konsep sains dan teknologi. Kita terus kepada rumusan kepada kelompok-kelompok ilmu yang diterangkan oleh Yusuf Al-Qaradawi tadi. Ya, bagaimana kelompok-kelompok ilmu ini kedudukannya dari segi aspek hierarki ataupun kronologi keutamaannya. Ya. Yang kelompok pertama tadi ilmu tauhid dan ilmu tentang keimanan. Ya. Ini merupakan asas kepada pembentukan kefahaman ilmu dalam Islam. Kemudian ditegakkan melalui ilmu syariat yang terkandung di dalamnya muamalat, munakahat, jinayat. Nah, daulah ini adalah ilmu tentang pemerintahan. Ya. Daulah. Jinayat ini adalah ilmu tentang jenayah. Ya. Ini perkataan bahasa Arab. Lah, ya. Okey ini ilmu syariat dan daripada ilmu syariat inilah melahirkan ilmu sains dan teknologi untuk memenuhi kepentingan ilmu syariat ini contohnya yang saya bagi pada minggu lepas ya kewajipan katakan solat melahirkan satu teknologi tentang pengukuran masa ya kewajipan zakat melahirkan teknologi tentang matematik algebra pecahan dan sebagainya ya perkembangan ilmu-ilmu ini dibantu oleh Uh, ilmu akhlak eh ilmu akhlak ini yang mendorong sebab kita ada etika dalam uh, dalam menuntut ilmu dan menyebarkan ilmu eh jadi ilmu akhlak me menyokong kepada perkembangan ini dan inilah yang menjadikan uh, ilmu dalam Islam berjaya uh, melahirkan uh, masyarakat yang um, yang sangat prihatin eh tentang kepentingan ilmu, konsepnya, dari segi falsafahnya dan sebagainya. Sebab kefahaman aspek kronologi inilah ya. Jadi bila uh, semua semua bentuk ataupun uh, kumpulan ilmu ini berintegrasi, inilah yang melahirkan satu kejayaan ya sebab sekarang kita melihat ya kelemahan uh, bukan saja umat Islam tetapi semua semua bangsa ya sebab kita me menjadikan ilmu itu dalam bentuk sekular ya kita memisahkan ilmu tentang kepercayaan dengan ilmu tentang kehidupan sebab tu kalau penemuan sains dan teknologi yang terbaru contohnya katakan klon klon kita nak klon manusia ya tu satu ilmu sains ilmu di segi aspek sains dan teknologi bagaimana kita nak adakah untuk menentukan ia ilmu yang benar ataupun yang betul atau salah apa yang kita nak ambil? Adakah kita nak ambil pengukuran tu dari masyarakat ataupun dari kumpulan kumpulan sains saja, ahli-ahli sains saja? Tidak ya, kita perlu balik kepada apa yang menjadi kepercayaan atau keimanan kita ya untuk menghalalkan pelaksanaan ilmu sains dan teknologi tersebut. Jadi kesan pemahaman konsep dan falsafah ilmu inilah yang menjadikan dunia Islam mencapai kejayaan yang gemilang dalam semua bidang kehidupan. Ia meningkatkan impak besar terhadap perkembangan dan pemodenan kehidupan kepada dunia Islam, Barat dan juga Timur. Ya. kesan daripada pemahaman epistemologi Islam ini bukan saja dirasai oleh umat Islam, dipraktikkan oleh umat Islam tetapi juga dirasai dan uh, diperolehi juga oleh bangsa-bangsa uh, yang lain ya barat dan juga timur. Okey kita berehat sekejap di situ sebelum kita masuk tentang pandangan semesta. Kita akan uh, sambung kuliah kita tentang sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia dan satu topik yang kita akan uh, tumpukan adalah pandangan semesta. Pandangan semesta kalau kita uh, boleh kita katakan juga adalah world view ya dalam bahasa Inggerisnya world view. Okey apa maksud pandangan semesta Islam? Ya. Ini adalah maksudnya ataupun uh, yang kita konsepsikan yang dikatakan pandangan semesta Islam, Islamic Worldview. Pandangan semesta Islam ialah pandangan tentang realiti atau hakikat yang terpancar dari mata hati manusia mengenai kewujudan seluruh alam. Nah, bukan sahaja kewujudan manusia tetapi setiap benda yang wujud di alam semesta ini. Okey, secara umumnya ia merupakan satu konsep mengenai alam semesta secara keseluruhan, terutama dilihat melalui satu sudut pandangan yang dipengaruhi oleh nilai-nilai tertentu. Cara kita memandang sesuatu, cara kita memaknakan sesuatu adalah dipengaruhi oleh sesuatu nilai yang kita pegang dalam sistem kepercayaan kita. Dalam konteks islamic world view, tentulah ia akan kembali kepada nilai-nilai yang terkandung dalam ajaran Islam. Dalam bahasa Arabnya ada juga buku yang menulis tentang world view ini. Dia menggunakan perkataan pandangan semesta ataupun tasawur. Tasawur ya. T-A-S-A-W-W-U-R. Tasawur. Maksud tasawur ialah acuan. Kalau kita bake atau kita bakar kuih, kita perlukan Acuan kan, jadi bagaimana kita nak bentuk kuih kita kita mesti menggunakan apa yang acuan mana yang kita nak. Jadi cara kita melihat sesuatu, cara kita memaknakan sesuatu adalah bergantung kepada apakah acuan yang kita ataupun perspektif yang kita gunakan untuk melihat perkara tersebut. Itulah yang dikatakan pandangan semesta dan pandangan semesta Islam dia ada kaitan dengan nilai-nilai yang terkandung dalam ajaran Islam. Inilah penentuan nilai worldview Islam. Pertama, kehidupan berpaksikan kepada Tauhid iaitu mengiktiraf bahawa Tuhan yang esa ialah Allah yang mencipta dan menentukan segala. Jadi rumusnya kita katakan konsep Tauhid iaitu keesaan Allah itu adalah intisari dan paksi tamadun yang menjadi titik kepada sebarang pembangunan yang digerakkan dalam tamadun Islam. Okey. Yang kedua, status dan peranan manusia sebagai khalifah dan hamba Allah. Ya. Tamadun Islam melihat manusia itu mempunyai dua fungsi ataupun dua status, iaitu dia berstatus sebagai hamba tetapi dalam masa yang sama dia juga adalah khalifah. Apa maksud hamba? Bukan hamba abdi ya. Hamba di sini ialah ia tunduk dan menyerah kepada segala perintah dan larangan Allah. Itu maksud hamba. Dan maksud khalifah pula bukan dia menjadi raja atau pemerintah tetapi sebagai pemegang amanah untuk menguruskan dan membangunkan kehidupan manusia dan alam semesta ini juga. Itu maksud khalifah. Jadi pandangan semesta Islam meletakkan manusia bukan sahaja sebagai satu individu yang hidup semata-mata hidup tetapi ia mempunyai peranan dan tanggungjawab yang tertentu. Okey. Yang ketiga, manusia mestilah mempunyai ikatan kesetiaan dengan Allah dan kemesraan hubungan sesama manusia dan makhluk. Maknanya dalam pandangan semesta Islam sangat menitik beratkan nilai menjaga hubungan antara manusia bukan saja dengan pencipta maknanya hubungannya berbentuk horizontal dan vertikal ya dengan Allah dia ada dia ada tanggungjawab yang perlu ditunaikan iaitu dengan sembahyangnya dengan zakatnya dengan hajinya tetapi dengan manusia juga dia juga ada tanggungjawab dengan zakatnya dengan menunaikan hak jiran menunaikan hak sesama Islam Okey, maknanya hubungan itu dijaga dalam dua bentuk. Yang keempat, sumber pegangan kehidupan umat Islam ialah al-Quran dan sunnah. Ini dah kita jelaskan, saya tak perlu uh, pergi jauh lagi. Ini sudah sudah, sudah jelas ya. Yang kelima, kehidupan mempunyai kaitan yang kukuh dengan kematian. Ya, pandangan semesta Islam mempercayai dan meyakini bahawa kehidupan kita tidak berhenti hanya di sini sahaja. Kita ada kehidupan selepas mati. Yang lebih yang lebih kekal abadi. Ya, tak ada lagi mati selepas tu. Dan saya rasa dalam kepercayaan agama Buddha pun begitu. Eh. Ya. Mereka percaya ada kehidupan selepas mati. Hindu juga ada pandangan semasa yang begini. Okay. Jadi, dalam Islam, kita ada konsep syurga dan neraka. Kalau kita buat baik, kita dapat pahala kita kumpul kredit untuk dapat balasan syurga di akhirat nanti. Kalau kita buat jahat, kita dapat dosa dan dosa itu akan ditimbang. Daripada timbangan itulah kita akan diadili. Ada sama ada kita masuk neraka atau syurga. Kalau kita diampunkan, kita akan masuk syurga. Kalau kita tidak diampunkan, kita akan ke neraka. Sebab inilah indikator ataupun Uh, kayu uh, dipanggil uh, mekanisme yang mengawal tingkah laku umat Islam. Ya, kalau dia percaya kepada kehidupan selepas mati, dia akan menjaga akhlaknya di dunia ini sebaik mungkin sebab dia mengharapkan kehidupan yang kekal abadi itu berada di syurga. Yang keenam, manusia perlu berperanan mengajak kepada kebaikan dan mencegah daripada kejahatan. Ya. Pandangan semesta nilai yang keenam ini menggalakkan aa, manusia Islam untuk bukan sahaja menjadi soleh untuk dirinya, menjadi baik pada dirinya tetapi dia mesti berusaha untuk membaiki orang lain, orang sekitarnya, orang di bawah tanggungjawabnya. Ya. Yang ketujuh, ilmu mesti disepadukan dengan iman dan tauhid untuk membentuk kesepaduan dan kekuatan dan kemandiran insan maksudnya yang tadi kita dah bincang bagaimana konsep ilmu epistemologi Islam itulah pandangan semesta Islam dalam konteks ilmu ya 8 manusia mestilah membentuk hubungan yang kukuh dengan Allah melalui ibadah dan mestilah membentuk hubungan mulia dan mesra sesama manusia serta bersifat melindungi dan memelihara makhluk dan alam semesta ini khusus terlihat ya bukan sahaja dengan pencipta Allah dengan manusia tetapi juga dengan binatang tumbuh-tumbuhan dan apa saja yang ada di atas muka bumi ini ya kita perlu berakhlak ya sembilan ukuran mulia atau hina manusia bukanlah diukur dari jenis bangsa rupa miskin kaya atas golongan atasan bawahan kasta tetapi kemuliaan ditentukan oleh darjah Ketakwaan, iaitu kepatuhan dan kebaikan yang dilakukan manusia secara ikhlas. Ini pandangan yang menarik ya, sebab Islam tidak memandang atau menilai seseorang itu baik ataupun rajahnya tinggi bergantung kepada apa yang dia miliki, kekayaan yang dia ada atau rupa parasnya atau kedudukannya atau statusnya dalam masyarakat. Tetapi ia menilai dari aspek ketakwaan, iaitu rasa kepatuhan yang ditunjukkan kepada. Allah. Ha? Itu pandangan yang yang uh, yang yang sangat menarik kalau kita nak lihat dari segi impaknya kepada pembentukan masyarakat. Okey, yang ke sepuluh, Kehidupan merupakan satu amanah dan tanggungjawab. Manusia mestilah menunaikan amanah dengan melaksanakan segala tanggungjawab sebaiknya. Okey. Uh, ini ada dalam uh, satu ayat ya, dikatakan kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ya, setiap kamu itu bertanggungjawab dan setiap daripada kamu akan ditanya apa yang kamu bertanggungjawabkan. Ha, maknanya ini adalah pandangan semasa Islam yang meletakkan bahawa kehidupan manusia itu adalah satu amanah. Ya, dia tidak boleh pecah amanah ni ya sebagai uh, amanah yang perlu ditunaikan ya. Apa sajalah sebagai dia status sebagai anak, dia ada amanah dan tanggungjawabnya status dia sebagai pelajar ada amanah yang perlu ditunaikan sebagai pekerja sebagai isteri sebagai suami sebagai ketua sebagai apa saja konsep pandangan semesta ini ada dalam kepala umat Islam ya yang sebelas, asas kepada kualiti kehidupan terletak kepada kemuliaan, kemuliaan manusia dari segi ilmu, iman dan adab susila. Ia hampir sama dengan nilai yang tadi ya berdasarkan ketakwaan tadi. Okay, yang ke tinggalnya di sini kriteria ilmu itu diberi penekanan sebab apabila untuk melantik seorang itu untuk menjadi imam imam dalam mengetuai sembahyang pun apa yang diukur ialah umurnya ke siapa yang lebih tua ke jadi imam tak diukur berdasarkan ilmu yang yang seseorang itu ada sebab itu dia dilantik menjadi imam untuk mengetuai sembahyang dan juga pemimpin. Dalam sistem politik juga berlandaskan kepada ilmu yang dia ada ya, bukan berlandaskan kepada faktor-faktor, kriteria-kriteria yang lain. Ya. Yang ke-12. Kekayaan alam merupakan anugerah yang mesti dinikmati secara adil, saksama, secara halal dan mulia. Ini aspek pandangan semesta dari aspek ekonomi ya melihat alam itu adalah anugerah eh bukan pemberian percuma ia adalah anugerah yang mesti disyukuri dan mesti diagihkan secara adil dan saksama okey yang ke-13 manusia mestilah bertanggungjawab terhadap kehidupannya seluruh kehidupan manusia dalam penglihatan pengetahuan dan pendengaran Allah di akhirat akan diadili dengan teliti dan adil maknanya manusia ini mesti merasai bahawa Tuhan itu sentiasa sentiasa melihat sentiasa mengira sentiasa mengetahui apa saja yang dilakukan di dunia ini dan apa yang dilakukan itu akan diadili secara adil pada hari pembalasan nanti okey itu pandangan yang ke-13 nilai yang ada okey Pandangan semesta Islam tentang alam saya fokuskan sedikit sebab topik ini selalunya yang menjadi penekanan sebab dilihat pandangan semesta tentang alam ini mempunyai impak yang besar terhadap cabaran dan isu-isu ketamadunan tajuk yang kita akan pelajari pada minggu hadapan ya Okey pandangan semesta Islam tentang alam dari perspektif Islam alam itu dianggap sebagai alam sebagai sumber ekonomi ke apa yang ada di alam ini dianggap sebagai apa? Pandangan kita terhadap alam. Kita memaknakan kewujudan alam itu sebagai apa? Pertama ya, sebagai tanda dan bukti kebesaran Allah, ya, kekuasaan Allah. Ya, kita lihat bukit, bintang, matahari, bulan, kita nampak ya. Kalau bulan dan bintang itu boleh beredar pada paksinya, kita boleh melihat bagaimana Allah menyusun menyusun eh menyusun alam ini dengan begitu teliti. Itu kebesaran Allah sebagai Tuhan yang menciptakan. Okey, yang kedua, alam sebagai sumber dan punca ilmu. Tadi kan kita lihat salah satu daripada sumber ilmu dalam Islam, epistemologi Islam ialah alam. Alam itu eh kita belajar daripada alam. kita mengambil alam untuk dikaji dan uh, mencambahkan ilmu-ilmu baru untuk kebaikan manusia sejagat ya, bukan saja kepada umat Islam tetapi juga kepada semua manusia yang ada ya, boleh dimanfaatkan. Okey, yang ketiga, alam sebagai pembekal kepada keperluan-keperluan manusia. Kita lihat alam, semua alam apa? Air, angin, api semua ya. Itu adalah pembekal kepada keperluan manusia. Yang seterusnya alam mempunyai sistem dan tindak balas tersendiri. Pandangan semasa Islam memang meyakini kalau kita merosakkan alam, apa akibatnya? Alam akan rosakkan manusia balik. Ha, itu yang ada dalam kepercayaan atau pandangan semasa Islam. Alam sebagai daerah operasi dan bahan operasi kehidupan manusia. Ha, ni alam yang ada ni, ruang yang Tuhan beri ini dianggap sebagai daerah ataupun skop untuk kita beroperasi sebagai khalifah dan hamba Allah itu. Faham ya? Jadi saya modelkan uh, poin ini melalui gambar rajah ini senang eh ya, kamu nak faham ya bagaimana persepsi Islam terhadap alam kita lihat alam di tengah alam itu satu daripada tanda bukti kebesaran Allah alam juga menjadi sumber ilmu alam juga sebagai pembekal keperluan manusia daerah operasi kepada manusia dan alam itu bergerak dalam sistem dan tindak balas yang tersendiri Poin yang tadi ya. Hanya saya tukarkan dalam bentuk carta yang lebih jelas kita nampak ya. Okey, kita terus kepada prinsip asas pelaksanaan akidah tauhid. Akidah tauhid yang ada yang menjadi tulang belakang asas utama kepada pembentukan dan perkembangan tamadun Islam dan juga menjadi identiti dan intisari kepada tamadun Islam. Dia sebenarnya berasaskan beberapa prinsip. Pertama prinsip kesatuan. Apa maksud prinsip kesatuan dalam akidah tauhid? Dijelaskan tauhid itu menjadi faktor ataupun faktor sentral atau pusat yang menghubungkan pelbagai unsur kehidupan kepada satu struktur sistem yang bersatu. Eh, contohnya katakan tauhid itu adalah satu titik dan struktur-struktur lain itu semuanya berkait dengan tauhid. Eh, dia binakan sistem pemerintahan juga berasaskan tauhid, bina ekonomi berasaskan tauhid, bina sistem sosial masyarakat berasaskan tauhid semuanya bersatu kepada satu konsep prinsip yang sama iaitu tauhid. Ada ada di dekat situ. Tuhan Allah sebagai punca segala kejadian dan segala kekuatan. Betul ke yang tu aa, maksud tauhid? Kamu kena faham sebab nak jawab ni macam mana. Apa maksud tauhid? Okey, tauhid ialah konsep satu konsep ketuhanan yang me, uh, satu konsep ketuhanan yang mengesakan mengesakan. Esa perkataan ni mesti ada esa. E E S A. Ya. Mengesakan Allah. Itu tauhid. Tauhid kita tidak mensyirikkan Allah. Dia bertentang tauhid dengan syirik. Ini satu konsep yang bertentang. Kalau kita kata tauhid, dia hanya mengesahkan Allah yang satu. Dia tak bincangkan tentang kuasa Allah. Eh? Dia membincangkan tentang zat Allah. Zat Allah itu ialah esa. Dia tidak berbilang. Dia satu. Ha, itu yang berbeza dengan Kristian. Kristian ada konsep Trinity. Konsep tiga dalam satu. Dia satu juga tetapi dalam satu tu ada tiga. Tuhan, bapa, Tuhan mak dan juga Tuhan anak. Ha, dalam Hindu juga lagi banyak ya konsep uh, ketuhanan mereka ya ada banyak dewa. Ya. Ha, Ramayana, Mahabharata banyak ya dewa-dewa mereka. Itu bezanya. Sebab tu tauhid mengkhusus kepada konsep keesaan Allah. Boleh? Ha boleh ingat dah ya. Jadi kalau ada jawapan objektif A, B, C, D, E, E Memang banyak yang tadi ya So jawapan kamu semua ada dalam A, B, C, D itu ha, Tapi cari yang mana? Perkataan apa? Asal uh, Okey, dalam uh, konsep Tauhid juga ada Rational ha, Rationalisme Apa maksud Rationalisme? Kuasa mutlak Allah ke atas semua kejadian adalah sesuatu yang Rational Yang boleh diterima akal Sebab kewujudan Allah yang satu itu boleh dibuktikan melalui kejadian tanda kebesarannya. Apa tanda kebesarannya? Kejadian alam semesta inilah. dia menjadikan peraturan, ya, peredaran planet-planet. Kalau banyak Tuhan, bagaimana jadinya nanti? Ada Tuhan yang kata, saya nak jadikan ribut kat tempat ni. Tuhan yang kata, tak boleh. Saya nak buatkan salji kat tempat ni. Ada ha, macam tu lah maknanya ada rasionalnya. Rasionalnya kenapa pencipta itu perlu kepada satu pencipta saja. Toleransi prinsip ini juga ada dalam tauhid. Konsep toleransi dalam tauhid bererti Allah yang mutlak menyediakan asas-asas pemahaman manusia untuk membina kehidupan yang sejahtera. Ya, dia toleransi sebab dia bukan saja mengarahkan, memerintahkan orang bodoh ni sembah aku sembah aku dia tak kata macam tu eh dia menurunkan manual kehidupan kepada penganut Islam supaya boleh lihat apa dalam manual tersebut jadi tuhan itu menciptakan manusia disertakan dengan manual operasinya sendiri sama macam kita beli barang kita beli TV kita beli komputer kita beli telefon ada manual tak ada sebab tanpa manual kita akan bermasalah bagaimana nak mengoperasikan uh, apa yang dicipta tersebut. Begitu juga Allah dia ciptakan manusia, dia beri bagaimana nak mengoperasi manusia ini. Okey. Apa manualnya? Al-Quran ya. Al-Quran itu adalah satu manual Bagaimana manusia itu harus berperanan, bertanggungjawab, menjalankan kehidupan, berakhlak dan sebagainya. Itu dikatakan ada nilai toleransi dalam konsep tauhid tadi. Okey, sekarang kita bah sampai ke penghujungnya. Kita nak rumuskan apa yang kita pelajari hari ini tentang epistemologi Islam dan juga worldview Islam. Inilah ya. Kita letakkan dalam konteks teras pembinaan tamadun Islam. Itu sebenarnya yang berwarna biru. Berwarna biru tu, apalah, nampak kan warna biru kan ah ha, okay. warna biru tu apa kita bincang dalam kuliah yang pertama ialah dia akidah akhlak syariah tapi kita letakkan dalam satu topik apa sumber ke sumber ke tu tak itu adalah asas asas pembentukan tamadun Islam terdiri pada akidah syariah dan akhlak Okey. Yang warna hijau tu apa? Sumber. Sumber terdiri pada tiga iaitu sumber wahyu. Wahyu tu terdiri pada dua Al-Quran dan Sunnah. Sumber manusia pula adalah ijtihad. Ya, manusia berijtihad mengeluarkan fatwa fikrahnya sendiri untuk menyelesaikan masalah ummah dan juga sumber kebendaan. Sumber kebendaan ini adalah sumber yang ada dalam tamadun-tamadun lain. Alam itu sendiri juga termasuk dalam sumber kebendaan. Implementasi kepada akidah, akhlak dan syariah dan semua ini terangkum dalam konsep ibadah, pengabdian dan penyembahan manusia kepada Allah. Dan ibadah ini bukan ibadah khusus sahaja yang ada dalam rukun Islam tetapi ibadah yang bersifat umum juga seperti menuntut ilmu, ya, membuat kebaikan, ya, memberi hadiah, apa lagi membantu orang, apa saja yang dianggap sebagai ibadah. Berkahwin itu sendiri juga ibadah. Apa lagi yang seringan-ringan perkara yang dianggap sebagai ibadah? Senyum. Jadi kena banyak senyum ya. Senyum itu adalah ibadah. Senyumlah ya adalah ibadah. Dan perkara-perkara ini, apa peranan yang warna hijau terang tu? Apa peranan ilmu? Bagaimana kita nak mengoperasikan semua unsur ini adalah berpandukan kepada ilmu. Okay. Ini adalah pembentuk-pembentuk asas tadi. Yang katakan Tauhid sebagai centered. Eh? centered kepada pembangunan dan pembentukan tamadun Islam. Ya, tauhid itu ada dalam setiap aspek ya, dalam wahyunya ada, dalam penciptaan teknologinya ada, dalam kejadian manusia ada, dalam ilmu ada, dalam sumber alam ada. Okey. Maknanya tauhid itu ada dalam semua aspek pembangunan tamadun Islam. Ini adalah pandangan semesta. Okay, pandangan semesta Islam ini meletakkan tauhid di tengahnya yang menjadikan kepada acuan kepada setiap penggubalan syariat yang menjadi pemberi nilai kepada sesuatu perbuatan atau tindakan yang mengatur setiap undang-undang dan perlakuan dan meletakkan Allah itu sebagai pencipta segala yang ada di muka bumi ini ya, termasuk manusia, alam, binatang, haiwan dan sebagainya. Inilah pergerakan Tamadun Islam dan dia berpusat kepada konsep tauhid ini. Okey. Itu saja.